Jangan maki. Macam mana tu? Maki tu memang dia orang nak kita buat dosa. So janganlah. Wow. <laughs> oh, nah, dalam, yes. dalam satu riwayat, uh, au uh, qalan kalau kita maki syaitan, kita menghina, kita curse them, dia orang akan membesar, membesar, Besar. Makin kuat, makin kuat Yes. Ramai orang tak tahu benda ni. Dia ada Mereka dua meaning, dia. dia dua meaning kekuasaan dari segi nak mengganggu ataupun physical form yang telah di di, di jelma, dia akan lebih menakutkan lagi lah. Tugasan dia orang mengganggu ni supaya keimanan kita kurang. When I say keimanan kurang, kita takut dengan orang, tapi kita lupa yang ada Tuhan yang akan jaga kita daripada orang. As time goes by yang dah berpengalaman, dia orang akan faham. Okay, that's why dalam keluarga, I believe, we believe, dalam satu keluarga perlu ada satu orang yang tahu ilmu ruqyah. Usually the father lah, ada khalifah. Ustaz, I want question you. Rubel so, ni that's banyak that's soalan. That's pastinya anda di rumah pun banyak soalan mengenai solat bagus, satu inisiatif yang baik kalau tanya kepada orangnya jadi JM Sun ingin mengajak anda untuk menonton selepas rancangan Our Next Guest ni, ada satu lagi segmen khas untuk memperhalusi solat untuk menjawab soalan-soalan mengenai masalah solat, jangan ke mana-mana dan saudara, selamat datang ke Our Next Guest Allah dalam episod yang ketiga alhamdulillah kita bersama dengan teman-teman uh, dari uh, Rukiah 2SG. Rukiah 2SG ni berapa tahun ni? Eh? Kisah Rukiah SG. Eh, kisah Rukiah SG, sorry. Betul, tahun eh? 4 tahun ada? Tiga tahun? Oh, ya. Masuk empat tahun? Empat tahun. 4 tahun, eh. 4 tahun 4 2 2. Sedi, steady, steady. Empat oh, tahun. Allah. Alhamdulillah. Doakan saya yang masih baru ni. Hey, Allah. Repeat, repeat, repeat. Okay. Oh, maafkan Allah. saya. Kita kembali dengan satu soalan yang saya rasa saya nak tahu dan mungkin ada yang menonton pun nak tahu juga. Orang-orang biasa macam kita ni. Tak ada belajar pasal rukiah dan sebagainya. Apa kita perlu buat sekiranya kita ternampak baik di rumah ke di sekolah ke hatta di masjid sekalipun Ha, ada juga cerita-cerita tak tahu betul ke tak. Tuan -tuan. Ha, saya pernah dengar kawan-kawan cerita bangsa ada makmum kat belakang tiba-tiba ha, waktu tengah ha, tengah nak solat hari madu bin alain wala dalin belakang oh minum ramai ya, pun ya. ada. Ada dekat RNR dekat Malaysia ya. pun ada juga macam-macam cerita kan. Malaysia gangguan dah, apa? Kan. Apa? Ha, dia, dia, tengok tempat lah kan. <laughs> Tapi hatta di di Madinah tu Munawarah pun ada. Jadi benda ni jenis memang ada lah kan. Jadi, apa kita kena buat kalau kita ternampak sebagai orang biasa macam kita ni? Pertama sekali, kalau saya boleh kongsikan, pertama sekali kita jangan konfront lah. Kalau nampak tu, tak payah macam nak tegur-tegur, nak tengok-tengok. Macam kat movie-movie eh. Movie Mak Saleh. Hello! <laughs> kan cari kan? Oh. Dia buka laptop oh. Tak, payah, tak usah. Kita kalau nampak, berpaling arah. Tapi jangan kosong. Kalau saya, saya, saya akan kerapkan baca Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa lafissama wa huwassamil alim. Ataupun, la ilaha illallah. Boleh. Ataupun la ilaha illallah wallahu la syarika lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh juga. Okey. Ciri paling ah jangan tengok ah. Jangan tengok. Okay. Tak usah. Kemudian kalau uh, mampu contoh yang kita fahami yang paling mudah Muawizatain Al-Falaq An-Nas. Ini kalau tak nampak. Yeah. Ini kalau boleh baca tau. Tapi ada kalanya bila kita nampak kita jam. Gegap. Ah betul. Yang tadi ustaz cerita oh, Allah, oh, boleh Allah. gitu kan? Ada. <laughs> <yang> ustaz <laughs> panjang betul. Ini memang tak boleh buat apa-apalah. Kan? Uh, jadi kalau benda-benda ni berlaku ni antara yang kita boleh buatlah tapi kalau contoh kita di rumah kita ternampak macam sekali-sekali sekali kita nampak maka di antara amalan yang baik uh, yang yang para ulama sarankan boleh bacakan surah saffat 1 sampai 10 hmm. pada air ataupun pada botol spray bacakan nak letak wangian kasturi boleh essence bidara boleh kemudian boleh sprikan rumah anti clockwise mm means kita pusing anti clockwise dan spray sambil membacakan ayatul kursi boleh, baca al-fatihah boleh, mau muawizatain al-falaq annas boleh sprikan satu rumah. Tak ada masalah. Amalan ni baik. Tapi benda ni selalu kita buat kalau boleh sebelum ternampak. Hmm. Biasa orang dah ternampak baru beli spray ustaz Ruk. Biasa buat dulu. Kalau contoh nak buat sendiri pun ambil botol, kemudian letakkan minyak kasturi bacakan as-saffat 1 sampai 10. Baik boleh dilakukan. Hmm. Ya, hmm. ini dia antara dia yeah. ada story from this amalan. This amalan is uh, warid dalam amalan para tabiin. Dia hmm. was dia di bukan hadis lah, eh. dia kira riwayat daripada tabiin. Hmm. Amalan ni orang baca, ada ada cerita yang di sebuah negara Arab ni, dia punya perigi ni berhantu. Hmm. Ada bajin lah kan. Okey. Diorang baca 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 surah Saffat ayat 1 dan dia tiup, tuanglah, bom meletup. Huh? Ha, meletup kira macam ada gangguan dekat kat situ. Hmm. Then because of that story another riwayat dengar dengan riwayat dia amalkan dia orang buat. Terus sprilah kita dulu tak ada sprilah dulu kita renjis kan. Benjiz. Kemudian kelas suara kalian telah menyakiti kami dengan bacaan kalian kami akan keluar. Orang harap ni kalau gangguan dia orang selalu macam itu jin dia berani untuk konfront dan bersuara tapi tak nampak rupa dia kat mana. Wow. Ya so yeah, that's the amalan yang baik untuk diamalkanlah. Oh. Kemudian lagi satu kita boleh sebutkan uhruj uh, ya adu wallah ihsa ya adu wallah Keluarlah wahai musuh Allah kita boleh cakap. Kalau tak dalam bahasa Arab, bahasa Melayu pun boleh. Keluar. Hmm. Jangan maki. Macam betul? Maki tu memang orang nak kita buat dosa. So, janganlah. Wow. <laughs> oh, nah, eh, dalam, yes. dalam satu riwayat, uh, Maqal, kalau kita maki syaitan, kita menghina, kita curse them, dia orang akan membesar, membesar, membesar. Makin kuat, makin kuat. Yes. Ramai orang tak tahu benda ni. Dia akan membesar lagi. Wait, lagi. wait, wait. Yes. Kalau kita cakap apa-apa lah kan. Makin mm hmm. Apa -apa. Dia fizikal dia lah. Seolah-olah macam itu lah. Dia ada dua meaning. Dia ada dua meaning. Ha? Kekuasaan dari segi nak mengganggu ataupun physical form yang telah di di jelma, dia akan lebih menakutkan lagi lah. Oh hmm. sure. <laughs> oh. Ini ni interesting ah bila Patut kita. I mean of course yang lebih aula hmm. lagi baik afdalnya adalah untuk kita baca ayat Al-Quran lah. Ya, ya, kan betul. untuk dia apa tak dia kan tenaga Ketuk untuk dia. Pergasan lah, dia orang mengganggu ni supaya keimanan kita kurang. When I say keimanan kurang, kita takut dengan dia orang tapi kita lupa yang ada Tuhan yang akan jaga kita daripada dia orang ya. lagi besar. Nah, tapi manusia Ustaz eh. Ya. Oh, As time ah, goes by dia. yang dah berpengalaman dia orang akan faham. Okey. That's why eh dalam keluarga I believe we believe dalam satu keluarga perlu ada satu orang yang tahu ilmu ruqyah. Usually the father lah, ada khalifah. Hmm. So bila berlaku kan kita dengan Sita anak isteri kena ganggu, then bapa tak panik ke? Hmm. Takut tu takut. Hmm. Macam Yosef, dari seorang bapa eh, les, hmm. anak ke isteri kena. So, okay, jangan panik. What Relax. do we do? Kita cari Quran. Kita baca Quran. Uh, as simple as ambil air. Bacalah Al-Fatihah ke apa tiup. Uh, sapukan kalau let's kalau kena rasuk. Tugasan kita sedarkan dia. Hmm. Uh, bukan orang rasuk nak berbual kau dari mana. Pasal jin berbual semua bohong. Tak boleh percaya. Hmm. Hmm. Okay best. saya nak tanya pasal macam selalu bayi-bayi yang baru dilahirkan Ayu. Minta maaf Ayu. lah Ayu. kalau benda ni sensitif sangat-sangat Kena dengan terkena pula dengan tradisi-tradisi orang Melayu kita hmm. Yang hmm. Uh, macam letak tisu di kepala ke <laughs> Itu hikap-hikap lah hikap, oh, hikap, kan. hikap, hikap Letak buku Yasin di bawah uh, di bawah bantal untuk anak baring Supaya tidak diganggu Tak gunting Gunting, ah, gunting, gunting kan? paku, paku, paku uh, putih anak Ni masing-masing punya cara Uh, saya tak nak cakap betul atau tidak sebab saya bukan orang yang pakar untuk menyatakan seperti uh, hukum hakamnya tapi, okey, what's the best if let's say, seorang bayi yang kecil anak baru dilahirkan menangis di rumah menangis waktu maghrib, waktu-waktu yang tertentu lah yang kadang-kadang kan, uh, menangis waktu malam mak ayah nak tidur, menangisnya uh, ni bukan cerita Ahmad Al-Bab kan? <laughs> ni ini cerita benar kan mm. jadi, mak ayah kena buat apa anak-anak nangis ni adikan uh, uh, dan sebabnya apa why is it because of really nangis sebab lapar tu normal lah kan oh. mak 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 ayah akan cari Okay, kenapa nangis Okay, mungkin lapar try eh nangis lagi uh, tengok dia apa tu berak ke apa ke oh bukan tak tapi dia tetap nangis omi oh, dia ada tiga uh. sebab tapi okay. kita dengarkan uh, ustaz tengok jawapan okay. dulu yeah, uh. okey budak kalau nangis kan ada tiga tau pertama kalau memang ni medical reason perut dia mungkin berangin uh. so you need to usahakan so, kan pada arah kan? medical dulu hmm. Now, lepas dah buat macam itu, dia can be reason number two, then this is common. Ain. Huh? Now, apa tu gangguan Ain? Huh? Gangguan Ain ni yang kita faham is evil eye. Hmm. Hatta, doktor Sa'ad Sa'id Ahmad Abdul, seorang ahli rukyah pakar sedunia, dia membuat tesis mengenai gangguan Ain. And he mention gangguan Ain versus gangguan jin dengan sihir. Gangguan Ain lagi teruk. Lagi teruk. Betul. Okay. So, Ain usually tak ada penggunaan jin. But there are cases Yang Ain disebabkan jin lah hmm. So what's Ain? Hmm. Kita faham is only as uh, Kata orang tu Evil eye No Kategori of Ain ada lima oh. Saya balik kepada zaman Sahabat hmm. Rasulullah SAW Zaman Nabi tu ada dua sahabat Sahal Ibn Hunayf Dengan Amir Ibn Rabi ah. Ini hadis sahih eh? Riwayat Bukhari Riwayat Muslim So Sahal ni Dipuji Amir Amir puji dia Kulit kau putih lah Tapi bila dia puji Dia tak ada doa Dia tak ada tabrik M -m Minta Allah Untuk memberikan keberkahan Contoh Dia handsome lah huh? But I didn't say tabarakallah. Tak mendoakan. You terima pujian, you pun tak sebut Allahumma barik. Barakallah fina. Barakallah fikum. Kan, Tapi if you perasan, kita dari mula. Alhamdulillah mulai, ke pun Alhamdulillah lah. tu puji Allah. Ni minta Allah berkahi. Ha, bila tau. Oh. so, that's why Kalau if you orang, perasan. Sebab orang selalu cakap saya handsome. Jadi, saya kena jawab apa? Allahumma barik. Ya Allah berkatilah. <laughs> Maafkan saya Ustaz. Saya bergerau lah. Dia contoh <laughs> ada orang cakap macam anak kita cantik ke apa, cute ke apa. Itu kan? penyebab kenapa budak tu boleh terkena Ain. That's why. So, oh. I explain dulu was Ain. Okay, okay, kita look. fahamkan. Okay, right? Ain tadi Ustaz katakan. Okay. So, Amir orang. puji Sahal. Kulit dia putih. Hmm. What happen to Sahal? Dia kejang-kejang. Pump pingsan. Ini hadis Sohid. So, Rasulullah dapat tahu. Rasulullah bilang, Alama yaktulu ahadukum. Korang hmm. nak bunuh satu sama Kenapa ni? Hmm. Maknanya apa? Asal asal suka puji-puji tanpa mendoakan. Korang nak binasakan ke? Itu demi equation. Puji-puji tanpa doa equates kemusnahan. Kemusnahan uh, nikmat yang ada. Now, bila Rasulullah dapat tahu it was investigated siapa yang ainkan sahal, semua orang tunjuk Amir. Jadi disuruh dalam dua hadis riwayat ini, satu mengatakan ambil wuduk. Hmm. Amir, ambil ambil wuduk, bekas wuduk tu ambil balik air dia tu. Mandikan kepada sahal. Hmm. Another riwayat is bukan wuduk, mandian. Hmm. So dia ambil mandi kepada sahal Baru sahal baik Ini benda tak ramai orang tahu Orang ingat kalau budak kena ganggu je jin Automatically tak hmm. Sebagai ahli rukyah hmm. Ini tu orang panggil kita untuk rukyah kan Kita investigate dulu Ini tak semestinya jin Okay, okay. Now contoh budak terkena ain Before I explain Dia ada five types of ain Dia hmm. Ain yang pertama Ain tak sengaja Macam kes ambil dengan sahal tadi hmm. Ain yang kedua paling teruk Al-hasad Jealous Kan I puji you Wah Kongres saya ada podcast Dalam hati lah podcast kau ni Pokok aku lagi bagus contoh. So I puji you, besok tiba-tiba something bad happen to you, kesihatan you terganggu and all that, tak boleh fokus dengar Quran mengantuk, mengantuk, menguap, menguap. Tu sasa yang orang terkena ain. Oh, okey, tu hasad. Yang ketiga kita panggil sebagai nafs, suka puji diri sendiri. Ha, ulama bincang kalau puji diri sendiri ni paling cepat ain dia boleh berlaku. Yang keempat sendiri kita panggil puji diri. Ha, nafsis, kan ha, nafsis, Oh, tak cermin. mengainkan diri Nasi sendiri. Saya pernah dengar anak benda tu. Antara contoh, seorang suami <laughs> Seorang suami berkata kepada isteri Eh kau ingat sikit eh Syurga kau kat kaki aku eh So dia rasa dia ni ahli syurga tau Untuk isteri dia Allah ah, Tu Allah. boleh terkena ain, Membuatkan kebinasaan pada diri dia hmm. okay? So dia ada ain, Dia ada Hasad Dia ada Nafs Dia ada Ghipta Ghipta ni bermakna Saya nampak orang yang suka bersedekah Orang yang kuat beramal hmm. Saya inspired nak jadi macam dia hmm. Tapi saya suka puji dia Tapi lupa nak mendoakan dia Mendoakan keberkahan bagi dia ah, Dia boleh kena ain. Ui. Dia Nombor lima Ini seram sikit Nazara Ain daripada jin hmm. Antara contoh dia bincang Ain daripada jin ni Contoh jin ni Kan kalau you tidur Mimpi you Asyik mata je tengok Mata Every day mimpi mesti mata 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 There are cases yang kita rukia Kita ingatkan ni gangguan jin Tapi sebenarnya Ain Ada ada banyak tanda Kalau nak cerita memang banyaklah. banyak lah hmm. Banyak daripada tanda So With that being said This five Ain Equates to number six The effect yang orang dah terkena Ain Which is called saf'a. Safaa ah, nanti dahi dengan bawah sini kan warna kuning ke kuning kuning ni Rasulullah yang cakap tau oh safaa ah. so sini dia kalau yang kulit putih sini dengan sini kuning kalau yang kulit gelap ni saya ni kan hitam ke merah-merahan nah, tu safaa ah dia jadi pada zaman Rasulullah ada orang yang terkena ain dan dipesan Rasulullah pesan aingkan dia apa lukihkan dia pasal dia terkena ain nah oh. with that being said now kita balik kepada budak kecil Hmm. I told you uh, kedua kemungkinan is AIM. Hmm. So kena investigate budak hmm. ni selalu kena puji tak? Haa hmm. oh, ustaz selalu kena puji lah. Okay, hmm. saya... Dan hmm. uh, kita tanya tanda gangguan jin. Tanda gangguan jin selalunya hadir bukan pada budak tu aja tau. Seluruh orang dalam rumah tu akan ada disformed major signs. Hmm. So ini tanda-tanda orang yang terkena gangguan jin. Number one, Hari-hari tidur mesti mimpi benda-benda yang pelik, benda-benda yang menyeramkan. Mimpi, mimpi, kena kejar, mimpi pontiana, mimpi pocong, mimpi berada di tempat yang banyak airnya, mimpi nampak budak yang matanya macam snake eyes, uh, mimpi kena kejar dengan harimau, mimpi kena kejar dengan ular, ular especially ya, lah, ular hitam, mimpi kena kejar dengan anjing, mimpi jalan barefooted pergi kat toilet, macam-macam mimpi, mimpi. Hmm. And it happens dalam seminggu dua-tiga kali. Hmm. Ni, nombor dua. Nombor tiga, dah start nampak-nampak hantu dah kat rumah. Hmm. Pasal ada kehadiran jin dia akan mengganggu membuatkan you mesti nampak hmm. Contoh eh. Ini komen ni komen. You masuk bilik, masuk rumah, you nampak isteri kat situ. Yang ai masuk ke toilet dulu eh. Masuk bilik, isteri kat sini. Itu siapa? Hey. This is hey. common tanda-tanda gangguan yang happen. Okay. Okay? So you dah mimpi-mimpi nampak-nampak dengar-dengar. Dengar-dengar contohlah. Bang. You panggil eh? Tak. Oh, uh, sorry, ah. sorry-sorry. Ah. Itu sorry, komen like lah. Uh. Eh. Dengar ataupun kalau pukul 12 malam, 1 pagi, 2, 2 pagi, 3 pagi kan, dia bunyi guli-guli jatuh. Ha. Ah. Di mana hmm. kita pergi bunyi bunyi diikut. Hmm. Yang keempat ialah bau-bau pelik-pelik. Bau, -bau, pelik -pelik. hmm. bau kemenyan lah padahal tu you know, tak ada jiran-jiran yang bakal kemenyan okay. So ni kita tanya dulu, eh ada tak? Tak ada. Okey. Budak ni selalu kena puji-puji tak? Ah ustaz, dia selalu cakap cute cute cute. Hmm. Okey. Rukiahkan dia khususkan suratul falaq. Oh. Because ada wa min syarri hasidin hasad. Hmm. Dari keburukan hasad kalau dilontarkan hasilnya anginlah. lah uh -huh. Kemudian, oh alternatively, kita buat macam sunnah yang uh, Rasulullah pesan tadi kan? Uh -huh. Bapa Adam yang wuduk, bekas wuduk tu ambil, cubalah mandikan. Uh -huh. Tapi pengkhususan saya lebih suka kalau you ruqyahkan, baca Al-Quran. Ya. Yeah. Uh -huh. Bacakan pada air mandikan budak. Uh -huh. There are cases besok terus baik. <coughs> ada cases budak ni nangis-nangis nangis-nangis besok terus okey. Saya ada satu case budak ni kena epilepsi. Uh -huh. Pergi doktor, doktor hospital cekak, eh, dia orang discharge because tak tahu kenapa. Uh -huh. Kita baca air ruqyah. Besoknya okey. Oh. Sampai sekarang. Okey, ah, ni panggil. maknanya kemungkinan terkena ain. Wallahu alam. Okey. Jadi kalau tak nak kena ain, mm. sebab secara naturalnya sebagai manusia kadang-kadang tadi ustaz cakap ah, uh, ain tu disebabkan hasad lah, apa gerak gerbu. Hatta Tapi, yang tak no intention pun ha, boleh kan. kan? Yeah. Yeah. Tapi apa yang patut kita buat untuk kita memuji seorang tu? Memang kita ikhlaslah. Macam yeah. Ustaz uh, tepat macam betul lah masya-Allah tabarakallah gitu kan yeah. jadi apa yang bagus bagi seorang tu untuk memuji apa yeah. uh, kalau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ada beberapa uh, perkataan yang kita boleh gunakan contoh yang paling popular kita dengar masya-Allah tabarakallah masya-Allah tabarakallah kita okay. boleh sebutkan Allahumma barik contoh kalau saya nak puji sesuatu kita boleh kata Allahumma barik boleh hmm. kemudian ada pandangan para ulama kata juga boleh sebut subhanallah Hmm. Kemudian keempat hadza min fadli rabbi ataupun hadza min fadli rabbi. Ini jawapan orang yang dipuji ke ha. ataupun yang sedang memuji. Dua-dua boleh. Dua -dua oh. boleh. Cuma hadza min fadli rabbi ni kalau dipuji. Dipuji. Ah ha, contoh saya puji you, puji your team hmm. dan sebagainya. Hmm. Dia cakap hadza min fadli rabbi ni semua daripada dari kebaikan Tuhan kami hmm. ataupun uh, Tuhan kita bersama. Ha. Boleh. Oh. Rabbi ataupun uh, hadza min fadli rabbina. boleh tak ada oh, masalah. Okay. Ini menunjukkan ketawaduan. Kalau kita sebut kalimah-kalimah ini maka ain tidak akan menembusi insyaallah mm. Allah akan jaga kita uh, doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada Hasan dan Husain ya yeah. a'udzubikum uh, ataupun a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hammah min kulli ain lamma mm. i see refuge in the perfect words of Allah subhanahu wa ta'ala from every devil kemudian venomous animals iaitu hayyatun wa aqaribun scorpions and snakes. Kemudian mm. akhir sekali daripada gangguan ain, evil eye. Mm. Doa ni very powerful untuk orang yang mengamalkan bisnes, pekerjaan, yang you selalu berhadapan dengan orang, public figure biasanya, mm. doa ini you tak boleh lepas. Public you figure tak tahu lah, bila, bila Ah, you tak tahu bila sampai influencer, public figure, you buat food review ke apa-apalah, hmm. you guru ke, yeah, yeah, ataupun you selalu berhadapan dengan orang ramai, maka amalkan mm. sunnah ni, jangan tinggalkan. Mm. You naik, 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 boom, flop. Ah, tu Ain tu. Yes. Oh. Dan Ain, <laughs> major signs of Ain selalunya behavioral change, 360. You daripada very efficient, besok jadi inefficient. Hmm. You begitu sasa, perkasa, pergi gym boleh, orang puji, eh badan baik lah, bicep dah jadi lah. Contoh-contoh. lah contoh lah, bicep ha. dah jadi lah. Ha. Tiba-tiba besok tak boleh. Nak oh. angkat 5 kilo pun struggle. Apa yeah. salah? Ataupun tiba-tiba hilang motivation. Boleh juga. So, so sekali lagi cuman. doanya, Ustaz baca sekali lagi. Oh uh, ya, jangan lupa. rukyah Jibril. tu tengok baca. Uh, ah. tak, tak, baca. Ah, ah. Boleh? Ah, ini contoh. Uh, ah, ini sekali lagi lah. Ha. A'udhu bi kalimatillah hitanati min kulli syaitanin wa hamma wa min kulli ainil lamma ni kita boleh bacakan. Okey. Kemudian Di satu you guys boleh Google Ruqyah Jibril. Ni doa yang Jibril alaihi ajarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. It works. Aduh. Okey, suruh orang sambil tunjuk baca bismillahirqiq min kulli syai'in yu'dhik yu min shaddi kulli nafsin aw ainin hasid. Mm. Allahu yashfik bismillahirqiq. That's why we always baca sebelum kita mula ruqyah. Apa makna dia? Contoh, contoh eh Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah Aku meruqiyahkan engkau hmm. Min kulli syai'in yu'zi Dari setiap sesuatu Yang mengganggu engkau hmm. Min syarri kulli nafsin Dan dari keburukan setiap jiwa hmm. Au aynin hasin. Hmm. Atau gangguan ayn Dan gangguan hasad hmm. Allahu yashfiq Allah yang menyembuhkan engkau Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah Aku meruqiyahkan engkau hmm. Usually bila kita nak ruqiyahkan orang Kita akan seorang tu relax, tenang, tak mata kan Kita baca je Kalau ada gangguan jiri Faham Oh, Restartiti kalau maksudnya kita. kau baca kan kat aku, aku buat buat gitu lah. There, there Kena are signs. Oh. orang yang terkena gangguan jin oh. bila kita baca kat As early as Rukiah yeah. Jibril eh. Yeah. Masya Allah. Mata kalau dah tukar tu, standby lah. Mm. Ha. Balik mm. memang lambat <laughs> <laughs> Proses dia lama <laughs> ha. Ha, kita, dah ha, yeah. kita, dah berdamai dengan hati. <laughs> yeah. <laughs> Biasanya kalau tak ada apa-apa, Rukiah tu ringkas. Ada orang nak tanya inquire, dia tak lama. Dan Rukiah ni kalau para ulama' Syabul Barak mengkata Rukiah ni jangan lama-lama. Hmm. -lama sekarang pattern rukyah mesti lama. Jadi jin keluar. No. Ha, ini satu misconception. Itu izin Allah tu bila dia nak keluar. Ha, itu, Bukan itu, perawat. Kesalahfahaman oh. dalam merawat. Kalau tak ada apa-apa, setengah jam, 45 minit, halal. Da'wah. Cukup. Da Tapi da kalau rasukan, kadang 2 jam, 3 jam, hmm. itu biasa. Ha. Pengalaman paling lama? 2 jam, 3 jam ke? Ataupun lebih daripada itu korang pernah kena? Mine is 5 hours. 5 hours? Ini memang ada kes dua budak tu? Rasuk oh yang beradik. kakak dengan tu Because itu. lepas tu Saya pergi rumah kosong tu Saya bacakan bakaran lagi 5 jam 5 jam From 6pm Until pukul 12 lah Balik aku pula rasa So <laughs> Lagi problem Saya punya <laughs> 4 jam Lebih kurang, Lebih kurang. 3 plus tu 4 Itu apa uh, Ni Apa cerita dia uh, Dia yang uh, Dia saya dah ruqyah dia Kalau masuk tahun ni Dah 7 kali Ah, eh. uh, Dia memang regular Allah belum nak beri kesemuan eh Betul Dia selang 6 bulan dia punya dia akan buang kahak selama 1 jam 45 minit. Bil dengan Quran je hmm. Eh? Saya kalau rukyah dia mesti kena ludah. Oh, oh. usah kena ludah dengan dia. Uh, dia lagi seram dia nampak jin. <laughs> saya hmm. bang, bang. Bang jawab bang. Eh? Maafkan saya kerana ketawa. <laughs> bang saya pergi toilet boleh boleh saya. Cuci muka datang balik. Boleh tak sengaja lah. Saya kalau rukyah dia saya ni. <laughs> Kri pakai masa eh. <laughs> dia, dia, dah ada kelakar lah. hmm. Tapi uh, muslim ni, dia ini, kisah, yeah. memang uh, memang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Suara dia akan berubah, matanya akan macam Ustaz Ruk ni. Macam ni. kan? Hmm. So Rukh kalau nih? kita baca dia Kadang bila dah rasuk atau putih gini tau. Oh. Dah putih Bumi. gitu. Nanti Bumi. I do experiment. Nak tengok ni gangguan betul ke bilik ni. So bila kita pergi sini kan nanti. Kita tengok. Nanti tangan-tangannya gegar. Oh, benda tu tak, nampak kan? Tak nampak. Bila itu, tak, nampak. tapi benda yang merasuk tu, dia yang akan bertindak. Dia ke kuning-kuningan, kemudian nanti ada blood shots. Ya, ya. especially blood shots. Tapi kalau macam dulu baru-baru saya buat, memang malam nak tidur susah. You teringat-ingat muka dia. Ingat. Dia akan tengok you punya muka. You baca kan? Contoh, وَتَبَعُمَا تَتُلُنْ شَيَاطِينُ عَلَمُ الْكِسُ لَيْمَانِ depan muka gini. ni. eh, eh. Alamak. Jadi, you nak kena, you nak kena kental lah. Ya tak? Oh, wow. I have a near death experience also, Rukhiyah. Near death experience. Masya Allah. Ini lain uh, So, this one is uh, dekat... Okay, kita pilih dengan cerita lah eh. Saya tak pernah kena gini. Jangan yeah. pilih-pilih, Ustaz. Kita <laughs> salah nak cerita betul-betul. <laughs> so, saya dipanggil untuk Rukia. But, uh, apparently this case bukan gangguan jin. Dia gangguan mental. Okay. Uh, but, don datang, panggil saya datang. because nak check dia ini kena gangguan apa. Uh -huh. It all started bila dia ni beragama Islam. Dia dia, dia made uh, amit Okay, mm -hmm. dia somehow macam... Uh, disuruh angkat benda sembahan agama lain untuk diletak pada suatu tempat. Okay. So, dia tak nak bantu je lah. Hmm. From that day onwards, dia terus meracau benda-benda beripik. So, saya datang, saya nak cek ini betul gangguan jin ke memang apa. So, dia cakap benda-benda yang tak make sense. Contoh, ha, ah, saya tahulah saya ni bekerja tak bagus. Ha. Ah. Ah, tuan lama cuma suka dengan perempuan-perempuan muda je. Ha? Ah? Kalau rasuk jin bukan macam gini hmm. ni. The things, dia pergi tengah potong-potong bawang. Ya. Yeah. Eh, Potong bawang, kita okay, uh -huh. apa? Tengah so, pegang pisau. Nah, tengah -tengah ha. pegang pisau. So, uh -huh. Okey, saya nak baca Quran eh. Dia letak depan ni, dia campak depan pisau. Dia masuk bilik, dia keluarkan buku rukyah. Eh, saya pun baca. Pam dan kat muka. Korok macam gini, pang. Ini kalau aku kasih satu das ni mesti dah tapi kena sabar. Yeah, sabar. Yeah, nah. sabar. Uh -huh. Kita rukia rukyah tak boleh nak ikut ke. Yeah, sangat kan? Uh. Itu kena pang, ustaz kena ludah oh, lagi. Eh, macam-macam. So sekarang yeah. ni saya nak spre rumah ni. Hmm. Dia keluarkan pisau. Kamu mau apa? Eh. aku. Eh tarik tolak dia there's a scuffle that happen so i said dengan uh, uh, dia punya majikan kan uh. call polis sekarang ah uh, so ada lah tanda kat bawah sini oh start kena uh, i don't know if this is pisau ataupun the scuffle i don't know but the pisau saya dah ambil saya dah letak luar lah so polis dah datang polis datang pening cerita tiba-tiba dia pakai oh is my god so from that i know tau okey ni budak ni mental lah ni oh bukan mungkin ni. ada ada masalah-masalah yang berlaku pada diri dia yang buat, buat buatkan dia macam gitulah kesian keluar uh, tak pakai slipper So, police officer came to me and said, you want to press charge or not? Cakap, for want To press charge? I know she's not normal. She needs help lah. Yeah. So, I just it's okay lah. I'm okay. Dia cuma buat bulan puasa tu. I remember it. Last two years, bulan puasa. Yeah. Saya so, yeah, uh, mungkin lah dapat represent mereka yang mendengar atau menonton. Uh, ingin ucapkan terima kasih kepada ustaz berdua. <laughs> Allah Ini serius. Ini satu Allah. kerjaya yang... Oh, yo. Yang eh, not everyone can do it untuk menghadapi cabaran-cabaran kena ludah, kena <laughs> kena wrestling, kena tumbuk mana eh? kena, kena tumbuk waktu balik korang bukan tak ada family ada family yeah. nanti macam mana kan? Kami iyalah saya sendirilah. Respect dan masya-Allah terima Masya Allah kasih Allah kerana barang. membantu umat Islam kan. Ah hmm. uh, orang antara cabaran-cabaran yang lain macam macam mana korang menangani Contoh lah. Sebab kita beragama Islam, kita ada kita punya do and don'ts. Boleh dan tak boleh. Contohnya, wanita nak pegang ke macam mana. Kalau that case have happen, you have a macam, yalah, kena wanita tu pula terdedah dedah aurat dia. Mana nak tolong, mana ternampak macam. Kau pun pernah tak? That's why kita, mean, kind Ustaz Tam, kita mewajibkan adanya mahram dalam ruqyah. Tak ada mahram, kita tak akan buat ruqyah. Hmm. Pakai ni. Dan pakai menutup aurat at least pakai telekom. Oh, at least suruh dia pakai telekom. Ya. Yeah. So, unless, hmm. ah, unless contoh memang orang tu tak tidak berhijab, contoh ada juga kadang-kadang kes-kes -kadang, uh, yang ustaz saya memang tak ada tudung kat rumah saya. Ah uh, dan Bismillah lah. Saya cakap, ambil lah apa-apa macam tutup lah, kain uh, tutup ha, sikit. Uh, dan uh, kalau betul dah tak ada um, kalau dulu saya belajar rukyah syara'iyah dengan guru saya dia lebih syadid. Dia kata tak boleh sebenarnya kalau ikut betul-betul. Hmm. Because kita nak buat benda sunnah ni, benda wajib kena buat dulu ah tu aurat ah, kan ah. Oh. tapi dia kata kalau dalam keadaan emergency bismillah mmh ah, tapi yeah. ada banyak ujian-ujian lain juga contoh kalau tidak menutup aurat secara yang lebih bukan rambut je mins yang hmm. itu kita kena berpaling arah dia tak boleh pasal beli nak buat benda ni you tak boleh ada syahwat oh kan ah dia tak ada Dia tak ada yeah. tak, tak sama dia pergi dia jadi benda-benda ni kita just kena jaga extra careful dan dia lebih kepada dakwah saya tengok the awareness yang contoh di Singapura Malaysia Brunei, Indonesia kita banyak pendengar. Uh, we see good feedbacks lah. Hmm. The community is growing. Kita panggil macam Kerz Family. Hmm. Kita, kita tak ada fans. Kita tak ada fanbase. Kita nak dakwah ni ini sampai. Hatta kalau mereka tak panggil kita pun, at least mereka tahu buat. Hmm. It's not about us. It's about the holy ilmu rukia. Yeah. Hmm. Tiada rahsia. Ini semua yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kita hanya penyampaian saja. Kita cuma Allah. pas saja. Ha, no secret. Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan. Kita pun dah sampai ke penghujung rancangan ni. Dan uh, sebelum kita nak tutup uh, oleh kerana kita masih lagi dalam bulan Syawal, uh, saya ingin ambil kesempatan untuk uh, minta maaf lah kalau sekiranya saya Dinur Rahim ada buat salah silap ke, sure. Ustaz terkecik hati ke, pernah dengar cerita ke ataupun dulu-dulu punya case pernah dengar macam masya-Allah apa lah kau ni kan. Sekecikkan <laughs> hati ke dan sebagainya minta maaf, ampun maaf tak, kalau tak, ada betul. salah silap usat eh. Ah ha, itu saja. Baik. <laughs> um terima kasih kerana menonton kami. Kita akan jumpa di lain kesempatan uh, bersama dengan guest-guest kita yang lain dan uh, kami uh, juga saya minta untuk semua mendoakan juga kepada kedua orang mm -hmm. ini yang dah ada yang banyak membantu orang-orang mm -hmm. yang dalam kesulitan, kesulitan dalam kategori yang lain. Sekian saja ileleko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Allahu Akbar Wait saudara, sekiranya mereka sedang semayang seperti ini, macam mana kita nak lalu? Saudara yang dimuliakan Allah SWT, ini pun selalu perkara yang terjadi. Kadang-kadang kita jadi ragu-ragu, bolehkah kita lalu depan orang yang solat? Dan jawapan ringkas sebenarnya adalah tidak boleh. Ha, jawapannya tidak boleh Kecuali sekiranya ada sutra di hadapan imam yang sedang melakukan solat ataupun individu yang melakukan solat. Contoh sutra ada pelbagai. Hmm, kerusi ini pun boleh jadi sutra. Imam letakkan dahulu di hadapan dan bila keadaan begini, maknanya saudara kita ini bolehlah lalu di hadapan sutra. Ha, ini tidak merosakkan dan juga mendatangkan dosa buat saudara kita ini. Bahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga menyebutkan tentang kalau seseorang itu tahu, dia melalui orang yang sedang solat, dia tahu tentang dosanya, dia akan sanggup tunggu di situ selama empat puluh. Kemudian empat puluh apa? Perawi tidak begitu pasti ketika menyebutkan hadis ini. Beliau tidak pasti sama ada empat puluh tahun, empat puluh bulan, ataupun empat puluh hari. Pokoknya, kita pastikan dahulu bahawa sutrah ada di hadapan sebelum kita melakukan solat. Tetapi, sekiranya tidak ada sutrah, dan kemudian tempat itu begitu sempit maka itu dinilai sebagai sesuatu yang sangat-sangat darurat. Contoh-contohnya adalah seperti di Masjidil Haram. Tempat begitu padat, begitu sempit, maka para ulama sebutkan tidak mengapa sekadar untuk kita melepaskan diri kita daripada darurat tersebut. Sudahkah anda belajar sesuatu hari ini? Saya Ustaz Syed Ismail, solatlah kamu sebelum kamu disolatkan. Allahu Akbar. Tapi sure. pernah Ustaz Ruk, ke Ustaz Tam pernah ada pengalaman masa raya pertama orang kena gangguan ke apa? In fact bila hari raya tu banyak orang tiba-tiba minta tau Rukh huh? eh Ha? Selalunya First day raya ke apa? No, I mean not first day of raya but we have inquiries orang sure. first day of raya kena gangguan So dia DM kita lah Ustaz, hmm. saya ni kena rasukan nak buat apa? So ni benda yang kita dah prepare lah selalunya dia Tapi tak masuk. belum macam first day raya Kena pergi Masa kerja Masih kita dengan keluarga kita kan Oh kesian okay. ah, pula so, Kita akan ajar lah selalunya Okay oh. kalau buat macam ini, Kalau rasuk Sedarkan Jangan layankan sangat dulu After this we cari alih rukyah okay. Haa Okay okay, okay. <laughs> Jadi takpelah saya akan uh, Mula uh, Makan <laughs> benda ni Seorang diri